Bekas Yang di-Pertua Negeri Sabah, Tun Shakaran Dandai disahkan meninggal dunia pada jam 6 pagi tadi. Pemergian Allahyarham disahkan anak ketiganya, Datuk Sri Nasir Shakaran. Jelas Datuk Sri Nasir, jenazah Allahyarham akan diuruskan di Masjid Negeri dan seterusnya akan dikebumikan di Makam Pahlawan. Allahyarham dilaporkan dimasukkan ke sebuah hospital swasta sejak 18 Ogos lalu selepas dijangkiti COVID-19. Bagaimanapun keadaan Allahyarham, Tun Shakaran dikatakan menunjukkan perkembangan positif tidak lama selepas dimasukkan ke hospital.